Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal rizqi wa abwabas sihhah wa abwabas salamah wa abwabal quwwah wa abwabal ilmi wa abwabal jannah. Ya Allah, bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu rahmat-Mu, segala pintu-pintu kebaikan, keberkatan, kenikmatan. Ya Allah, bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu rezeki yang halal, segala pintu-pintu ilmu yang bermanfaat, segala pintu-pintu kesihatan dan keselamatan. Ya Allah, bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu syurga-Mu. Amin ya rabbal alamin. Para penonton, para jemaah yang saya kasihi, kaum muslimin muslimat, khususnya jemaah Masjid Darul Ma'mur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bersama-sama secara online, secara live untuk kita teruskan pengajian kita berkenaan bagaimana mendapat pahala hidup 7,000 tahun. Bukan 700 tahun, bukan 70 tahun. 7,000 tahun insya-Allah seolah-olah beribadah di dunia ini, sedangkan umur kita mungkin 60, 70, 80. Tetapi dengan izin Allah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, diberikan kepada umat baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam umurnya pendek tapi pahalanya masya-Allah. Jadi pada hari ini kita akan bicarakan satu lagi amalan, bacaan yang simple dan mudah. Sebelum ini berkenaan selawat, sebelum ini berkenaan ayat kursi dan sebagainya. Jadi hari ini bacaan yang tadi pun saya sebut juga, satu zikir bacaan yang senang dan simple tapi kelebihannya terlalu banyak. Terlalu banyak sekali, seolah-olah macam bacaan yang kita akan bincangkan pada hari ini, seolah-olah dia menggabungkan segala kebaikan dunia dan akhirat. Simple dan ringkas saja. Dan kita akan lihat nanti kebaikannya Masya Allah, iaitu ucapan Alhamdulillah. Para penonton sekian, apa dia? Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, senang sekali. Tetapi kita akan lihat nanti kebaikannya, berkatnya, pahalanya. Mudah-mudahan mendapat darjat yang paling tinggi di hari akhirat dengan berkat Alhamdulillah. Dunia berkat, akhiratnya pun berkat. Jadi insya-Allah kita akan huraikan satu persatu hadis-hadisnya, kelebihannya. Mudah-mudahan ibu-ibu, tuan-tuan di luar sana sentiasalah membasahkan lidah kita dengan ucapan Alhamdulillah. Baik para penonton, kita mulakan pengajian kita dengan membaca surah Al-Fatihah. Permulaan Fatihah pun Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan yang terawal masuk syurga, yang menjadi mendapat syurga yang paling tinggi insya-Allah, dengan berkat zikir dan bacaan Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama para Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ilal habibil mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Baik para penonton, para jemaah, jadi kita akan bincang lebih kurang lebih daripada 10 kebaikan, berkatnya, ganjarannya banyak sekali dunia akhirat. Baik, pertama sekali kita nak bicarakan di sini berkenaan kebaikan orang yang rajin membaca ni.
Iaitu pertama sekali, dalam buku ni kita akan baca dalam buku ni dulu, kemudian kita akan huraikan. Pertama sekali para penonton, ucapan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Simple sekali. Iaitu memberatkan timbangan amalan soleh. Ini satu persoalan. Ini ada hadis. Kita akan baca buku di sini. Pahala hidup 7,000 tahun. Hadis menyebut tentang Alhamdulillah menjadikan amalan kebaikan kita menjadi berat. Memberatkan timbangan amalan soleh kita. Dan kenapa? InsyaAllah kita buka muka surat 119. Muka surat 119, hadisnya di sini. Alhamdulillah, sebutan yang ringan di bibir tetapi amat berat timbangannya di hari akhirat. Perhatikan hadis ini. Walhamdulillah tamla'ul mizan. Zikir Alhamdulillah memenuhi, memberatkan timbangan. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani ma bainas sama'i wal ard. Dan zikir subhanallah walhamdulillah memberatkan, memenuhi antara langit dan bumi. Saya teruskan bacaan sikit ini. Memanglah susah untuk mendapatkan amalan yang terlalu mudah dan ringan untuk dibuat. Tetapi timbangannya memenuhi dan memberatkan timbangan pahala di akhirat seperti zikirnya Alhamdulillah. Kerana kehebatan zikir Alhamdulillah inilah Allah Subhanahu wa ta'ala telah meletakkannya sebagai bacaan ayat pertama di dalam surah Al-Fatihah, yang juga digelarkan sebagai ibu Al-Quran, yang wajib dibaca di dalam apa sahaja salat yang dikerjakan. Para penonton, para jemaah, ini saya baca buku Pahala Hidup 7,000 Tahun, muka surat 119. Saya akan huraikan. Baik, persoalannya tadi, Rasulullah SAW menyebut sebutan Alhamdulillah memberatkan timbangan. Dan persoalan ni kenapa para penonton? Ini kita ni, para jemaah sekalian, hari akhirat kita ada harta, ada apa, semua dah tak berguna lagi. Mengharapkan daripada amalan soleh. Rupa-rupanya satu amalan yang simple dan mudah, Alhamdulillah, boleh memberatkan sekali, sangat memberatkan timbangan amalan soleh. Soalan ni kenapa para penonton? Sebabnya ini sebagai tanda. Pertama, sebagai tanda menunjukkan pengakuan kita bahawa segala nikmat yang kita dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa ramai manusia sekarang ini, hari ini, yang telah mendapat jawatan, dapat kelebihan, dia dah lupa. Dia lupa diri sendiri ni. Macam saya baru-baru ni dengar ceritalah. Ni pun satu masalah juga kadang-kadang masyarakat Melayu kita. Ni maaf cakaplah, ini nasihat untuk diri saya juga. Kadang-kadang dah dapat rumah kondo misalnya. Dah dapat rumah kondo. Jadi sepatutnya dengan bersyukur, Alhamdulillah, kita semakin merendah diri. Mengakui semua ni nikmat, kurniaan Allah. Tapi ada yang mana dah dapat, apabila orang Islam yang lain, maknanya kasih salam, maknanya sama tempat lah kondo misalnya. Wah, jadi macam dia tengok atas bawah. Siapa ni orang ni? Kasih salam mengaku dekat. Contoh lagi tu. Ini saya dah mula terdengar sana sini. Jadi para jemaah, kaum muslimin, muslimat, khususnya kita lah orang-orang Melayu, kalau dah dapat rumah yang hebat, jawatan yang hebat, banyaklah bersyukur, ucapkan Alhamdulillah. Takut-takut kalau ditarik balik nikmat ni, na'udzubillah min zalik. Jadi dengan ucapan Alhamdulillah, mengikrarkan bahawa pengakuan kita merendah diri. Ya Allah, kita berterima kasih, kita bersyukur padamu ya Allah, segala nikmat adalah kurniaanmu ya Allah. Ini berkenaan, makna kalau kita lihat hidup ini para jemaah, semua yang kita dapat Tuhan yang kasih. Daripada kesihatan, nyawa, anak, rumah dan sebagainya. Semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam contoh kalau saya pegang jantung ni, ramai orang yang kalau saya tenang-tenang tu pegang jantung. Jantung kita ni berdenyut, gedeguk, gedeguk, gedeguk. Kalau stop, habislah. Ini makna dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya bercakap ni pun dengan rahmat Allah. Saya duduk ni, saya Alhamdulillah dapat bergerak, tangan saya bergerak, semua dengan kurniaan Allah. Kalau dicabut balik semua kurniaan Allah, saya dah kaku dah, tak boleh buat apa-apa. Jadi kita bersyukur ya Allah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini sebagai permulaan ikrar kita
bahawa kita adalah hamba yang lemah, segala-galanya kita mengharap rahmat Allah, kita mengucapkan Alhamdulillah. Dan kerana beratnya timbangan orang yang membaca Alhamdulillah, maka yang kedua kita pergi sekarang, iaitu dijadikan ucapan Alhamdulillah sebagai ayat pertama dalam surah Al-Fatihah. Walaupun para ulama berbeza pendapat, Bismillahirrahmanirrahim ni dalam Fatihah, adakah dikira ayat pertama Fatihah ataupun tidak? Mazhab Syafi'i kata dalam Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sama ada permulaan Fatihah ataupun tidak, tapi semua mengakui bahawa permulaan Fatihah ini adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi ini sebagai membuktikan bahawa Allah Subhanahu wa taala inginkan kepada umat baginda sallallahu alaihi wasallam, umat yang terbaik, supaya nanti di hari akhirat timbangan amalan ni berat, antara sebabnya ucapan Alhamdulillah, sebagai pengakuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan supaya kita sedarlah, ini pun sekarang ni pun ada juga orang-orang dah semakin tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala apabila dikatakan bahawa alam ini tidak ada Tuhan yang mencipta. Tapi heran kalau disebut kapal terbang, oh ini from company buat, Boeing buat. Tapi alam ini yang begitu hebat, dia kata ini nature yang buat. Aku tak nampak Tuhan. Mana Tuhan? Kita boleh tanya dia lah. Kalau kau tak nampak, kau tak percaya, habis elektrik tu macam mana? Elektrik tu hanya macam wireless ni, wifi lagi tak nampak, tak tahu bergerak je handphone. Jadi ini kita kena teranglah baik-baik makna segala-galanya Allah berikan. Makna kurniaan Allah kepada kita. Baik, ini yang kedua, makna dijadikan ataupun dibaca surah Al-Fatihah. Awal ayatnya adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, di sana banyak lagi sebab-sebab kenapa ayat pertama Al-Fatihah ini dibaca Alhamdulillah. Jadi kita masuk kelebihan yang ketiga. Ini yang amat menakjubkan para penonton. Ini pun kadang-kadang ada jemaah tanya, permulaan Al-Fatihah ni kenapa Alhamdulillah? Jadi banyak, nanti saya akan sebutkan. Yang ketiga ni, antara kelebihan dia, iaitu para penonton. Dengar baik-baik ni. Allah Subhanahu wa taala inginkan kita yang terawal masuk syurga. Ya Allah, ada ke dalilnya? Ada ke hadisnya? Ada para jemaah. Jadi disebabkan kelebihan Alhamdulillah yang memberatkan timbangan amalan soleh, pengakuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga ni, iaitu sebenarnya Allah Taala inginkan kita umat Islam, umat baginda sallallahu alaihi wasallam yang terawal, first kali masuk syurga insya-Allah dengan berkat Alhamdulillah. Baik, apa dalil dia? Dalilnya ialah sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni dihasankan, makna hadis diterima oleh para ulama. Imam Haythami kata hadis ni insya-Allah diterima. Awal man yud'a ilal jannah, golongan terawal yang akan dipanggil untuk masuk ke syurga, Al-Hammadun. Siapa tu Hammadun? Iaitu mereka yang mengucapkan Alhamdulillah. Siapa tuan-tuan? Yang mengucapkan Alhamdulillah fis sarai wad dara, ketika senang dan ketika susah. Maknanya kita dalam surah Al-Fatihah, sama ada kita senang ke, hari itu kita mungkin ada masalah ke, mungkin hari itu kita, mudah-mudahan tidaklah, kita dibuang kerja ke atau kena sakit, tetap kena baca Alhamdulillah. Tak boleh orang kata saya nak sembahyang ni, tapi saya tak nak baca Fatihah lah. Apa saya tak nak baca Fatihah nak sembahyang? Hari ini saya susah lah, gigi sakit contoh je, perut sakit, nak kena masuk hospital ni, tergantung macam contoh baru, na'udzubillah, mudah-mudahan tidaklah kena accident masuk hospital. Saya pernah tengok ada orang tu sampai accident motor, kakinya sampai terangkat tinggi dah. Pasal apa dia nak kena ikat? Tapi sembahyang pun kena baca Alhamdulillahirabbil alamin. Boleh tak kita kata, saya dalam sembahyang saya nak baca Alhamdulillah, saya sakit ni, kena accident, kena buang kerja? Tak boleh kena baca. Soalan ni para penonton, kenapa dalam keadaan susah pun kita baca Alhamdulillah? Rasulullah ada kata, orang yang terawal masuk syurga ni, orang yang mengucapkan Alhamdulillah. Ketika senang semua orang boleh sebut. Ketika susah, boleh sebut ke? Ada orang kata susah, tapi sebenarnya kita dah sebut pun dalam sembahyang.
Dan mudah-mudahan dalam sembahyang kita sebut Alhamdulillah ketika susah, termasuk dalam hadis tadi, dipanggil masuk syurga yang terawal kerana mengucapkan Alhamdulillah ketika senang dan susah. Jadi kita lah, para penonton insya-Allah. Baik, persoalan timbul lagi. Ini kadang-kala banyaklah daripada setiap hadis, setiap ayat Al-Quran, banyak boleh dikeluarkan hukum-hukum agama. Sebab tu Imam Syafi'i rahimahullah satu ketika, tak apa saya keluar tajuk sikit tentang hadis-hadis macam mana dikeluarkan hukum, iaitu Imam Syafi'i ketika datang berjumpa kepada anak muridnya Imam Ahmad bin Hanbal, jadi bermalam di situ. Jadi ketika bermalam, zaman dulu bukan zaman sekarang ada pipe air, nak senang sekarang nak buka ada shower, wah semua dah komplit, air semua siap bersih. Jadi Imam Ahmad siapkan air, letak di tepi pintu dia air gitu, untuk kalau Imam Syafi'i nanti malam-malam ke ataupun subuh nak sembahyang ke ataupun nak pergi tandas, ada air lah. Jadi ketika pagi tu dilihatnya air tu tak bergerak pun. Jadi takut-takut Imam Syafi'i tidur ke ataupun tak bangun subuh. Jadi ketika itu ditanya, kemudian Imam Syafi'i kata, sebenarnya tadi satu malam susah saya nak tidur. Jadi saya gunakan sembahyang yang tahajud tadi, saya gunakan untuk subuh juga. Jadi tanya, kenapa susah tidur wahai Imam? Dia kata, kerana satu hadis ini, saya fikirkan banyak faedah daripada hadis itu. 1, 2, 3, 4. Sampai kan saya dapat keluarkan macam-macam hukum daripada satu hadis, sampai saya tak boleh nak tidur. Ini bagi mereka yang mengarang buku ataupun orang-orang alim, memang kadang-kadang sebab-sebab tertentu, kadang susah nak tidur. Ada orang ni, sampai kan nak tidur pun sebelah dia ada pen, ada kertas. Takut-takut malam datang idea, dia tulis. Jadi kita balik semula, soalan ni para penonton, kenapa orang yang mengucapkan Alhamdulillah ketika susah ni, mendapat syurga ataupun yang terawal masuk syurga? Sebab dengan susah ni para jemaah menunjukkan kita sedar kita ni hamba kepada Allah. Mana kalau kita asyik senang saja, ketika senang saja kita tak merasakan macam senang. Tapi apabila kita merasa susah, kita Alhamdulillah, makna kita sedar diri yang kita ni hamba kepada Allah. Makna ini menunjukkan, maknanya merendah dirinya seorang hamba kepada Allah, dan juga dengan menyebut Alhamdulillah ketika susah, mendapat pahala. Kita apabila susah ni kita sabar, kita ucapkan Alhamdulillah, mendapat pahala. Macam ada satu kisah para penonton, cukup menarik. Berlaku di negara Arab, ada seorang yang menceritakan pengalaman dia, orang soleh. Ketika berjalan di kawasan pasar, dilihatnya ada orang buta, ada yang sakit kusta kulitnya, dan rosak kulit dia, cacat orangnya, buta lagi. Kemudian dia mengucapkan Alhamdulillah, ketika duduk tu dia baca Alhamdulillah yang telah memberikan aku keafiatan, nikmat yang besar. Jadi orang saleh terlalu dia tengok orang, dia buta, cacat, kulitnya rosak. Dia duduk kat tepi, dia kata Alhamdulillah telah memberikan aku nikmat yang besar. Jadi dia tanya, ya rajul, makna wahai tuan, kamu ni penyakit, Masya Allah, ujian besar ni. Macam mana pula kamu kata aku mendapat nikmat yang paling besar? Jadi orang buta tu kata, waihak ya rajul. Wahai tuan. Lebih kuranglah terjemah. Tidakkah kamu tahu Allah telah memberikan aku hati yang bersyukur, lidah yang berzikir, dan tubuh yang sabar dengan ujian. Ini nikmat lagi besar daripada yang lain-lain. Maknanya walaupun diuji dengan ujian yang berat-berat, tapi dia bersyukur, dia mendapat nikmat yang lebih besar. Apa dia? Hatinya masih boleh bersyukur pada Allah. Lidah dia masih boleh berzikir pada Allah. Dan tubuhnya yang boleh bersabar dengan ujian Allah Ta'ala. Jadi itulah para jemaah. Dia mengucapkan Alhamdulillah, bersyukur. Kita agak-agak boleh. Tu payah, tapi bukan, kita memang dilarang minta semua ni. Ujian-ujian, tapi kalau sekiranya diuji, kita kena sabar dan ucapkan Alhamdulillah. Mungkin ada hikmat di sebaliknya. Jadi banyak lagi, antaranya juga supaya kita kembali kepada Allah. Sebab itu orang kalau dah sakit, ujian, barulah disebut, Ya Allah, saya sakit, Ya Allah, saya demam. Barulah sebut, Ya Allah, Ya Allah. Kalau tidak tu, ya apa tak tahulah, ya televisyen, ya handphone. Tapi apabila dah sakit, barulah Ya Allah.
Macam sekarang ni kan ada kes presiden dah kena sakit COVID dah. Bukan sinilah, tempat lain. Jadi para penonton, mudah-mudahanlah daripada ini menyedarkan manusia betapa lemahnya kita, betapa hinanya kita. Pasal kita satu hari pun akan meninggal dunia, masuk dalam tanah yang kotor. Dan jadi ini semua menunjukkan dunia ini sementara. Jadi daripada kesusahan ujian, mengajar kita banyak ilmu. Jadi daripada situ kita ucapkan Alhamdulillah. Dan yang paling menarik, kita dalam sembahyang pun dah sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baik para penonton, para jemaah yang saya kasihi. Jadi tadi apa kelebihan Alhamdulillah? Memberatkan timbangan kita. Yang kedua, kerana kelebihan itu dijadikan awal surah Al-Fatihah, Alhamdulillah. Yang ketiga, orang yang terawal masuk syurga, kita lah insya-Allah, mudah-mudahan. Baik, yang keempat, kenapa surah Al-Fatihah permulaannya Alhamdulillah? Supaya mendidik kita menjadi orang-orang yang soleh dan dikumpulkan kita bersama orang-orang yang soleh. Apa pasal pula? Sebab dia mendidik kita supaya redha, supaya bersangka baik kepada Allah, supaya kuat sifat tawakalnya, perhambaannya, dan yang paling hebat, menanamkan rasa cinta kita kepada Allah lebih daripada segala-galanya. Betul ke? Betul para jemaah. Jadi kalau kita menyebut Alhamdulillah waktu sembahyang ni, wajib baca Fatihah. Permulaannya Alhamdulillah, sebenarnya mendidik kita supaya reda. Yalah, senang, susah, Alhamdulillah. Supaya kita reda. Mana saya pernah lihat para penonton ini ketika waktu di Indonesia, waktu Aceh kena tsunami. Ketika itu kita, satu perkara yang aneh, ada 2-3 masjid kat situ, utuh, kuat lagi. Jadi saya dengar ditunjukkanlah satu channel tak silap, satu rancangan, apabila waktu azan datang, waktu azan berkumandang, mereka pun sembahyang berjamaah. Dahlah harta tak ada, rumah tak ada, anak semua tak tahu ke mana, isteri tak tahu ke mana dah. Sembahyang berjamaah. Apabila keadaan ujian besar, Allahu Akbar, baca apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Menunjukkan Masya Allah, umat Rasulullah ni reda dengan segala takdir, berserah kepada Allah Subhanahu wa tawakal dan bersangka baik kepada Allah. Dan yang paling hebat, cinta kepada Allah segala-galanya. Saya kasih contoh ginilah supaya kita nak faham. Kita ni kalau kena ujian dengan anak, dengan orang yang kita sayang, kita mungkin paling sayang dengan anak kita, paling sayang dengan siapalah. Tapi kalau kita dah diuji dengan anak kita, kadang-kadang kita pun tak sabar juga. Ada masa-masa sayang-sayang anak pun, tangan pun berjalan, pukul juga. Ada yang tak tahan sampai disebat dan sebagainya. Tapi sayang juga pukul. Maknanya marah sangat. Tapi bayangkan dengan Allah Subhanahu wa taala, ujian apa pun, dengan kesengsaraan inilah mudah-mudahan dijauhkan Allah ni ujian apa pun. Tetap kita sembahyang ni, COVID sekarang ni, tetap kita sembahyang Alhamdulillah ya Rabbil Alamin, menandakan ya Allah kami mencintaimu lebih daripada segala-galanya. Apa bukti? Sebab kita mengucapkan Alhamdulillah walau apa pun kita reda. Kita ni sebagai hamba yang lemah, perhambaan kepada Allah, bersangka baik dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu sama ada kita perasan atau kita tidak perasan, sebenarnya kita mencintai Allah lebih daripada segala-galanya. Itulah hikmatnya kenapa awal surah Al-Fatihah disebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi ini sifat orang-orang soleh. Sifat orang-orang soleh ni reda, tawakal, bersangka baik, perhambaan, merendah diri kepada Allah. Reda dengan takdir ilahi, cinta kepada Allah lebih daripada segala-galanya. Ini yang sebenarnya hendak dididik kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah hikmatnya Alhamdulillah. Jadi apa tadi? Iaitu mendidik kita menjadi orang yang saleh, memberatkan timbangan amalan saleh dan yang terawal masuk syurga. Baik, yang kelima, antara kelebihan besar Alhamdulillah, sama ada kita perasan atau tak perasan, bacaan antara yang paling banyak dibaca dalam sembahyang. Para penonton, dalam sembahyang ni antara yang paling banyak kita sebut Alhamdulillah. Ada orang kata Allahu Akbar. Cuba kalau cek betul-betul, saya kalau nak cek mungkin tak sempat sekarang ni. Di balik cuba cek. Alhamdulillah antara yang paling banyak. Kita mula-mula Allahu Akbar. Kemudian kita baca apa? Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Satu.
Alhamdulillah katsiran subhanallah bukratan wa asila. Kemudian dalam Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah lagi. Kemudian ketika rukuk, Allahu akbar, kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Wa bihamdi ini alhamdulillah, kita baca 3 kali. Kemudian kita i'tidal, sami Allahu liman hamidah, hamidah lagi. Allah mendengar orang-orang yang memujinya. Sami Allah hamidah, Rabbana lakal ham, bagimu ya Allah segala puji. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Alhamdulillah lagi. Kemudian sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ulang 3 kali, ada yang baca sampai 5 kali. Saya teringat dulu waktu belajar di negara Arab, ada imam tu, dia sembahyang, dia baca setiap kali rukuk 5 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi 5 kali. Sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 5 kali. Jadi maknanya alhamdulillah kan. Dan ini menunjukkan betapa hebatnya alhamdulillah, memberatkan timbangan amalan soleh, dan antara yang terbanyak kita baca dalam sembahyang, sehinggakan, dan yang keenam kelebihannya, sehinggakan sebutan alhamdulillah ni, sebagaimana Nabi melihat ada seorang sahabat ketika i'tidal, sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd, sahabat tu ditambah rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Hamdan kathiran, alhamdulillah yang banyak sekali, tayyiban yang terbaik, mubarakan yang penuh berkat. Jadi Rasulullah lepas sembahyang alaihi salatu wassalam, dia kata siapa yang baca tadi, agak dia baca kuat, lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Dia kata, saya ya Rasulullah. Nabi kata, Masya Allah, saya lihat ada 37 malaikat berebut, bersegera nak tulis apa yang kamu baca tadi. Kita tak nampak lah, sahabat-sahabat tak nampak malaikat, Rasulullah nampak. Maknanya dalam iktidal, kita rukuk kan, lepas tu kita iktidal, diri tegak. Sebab itu digalakkan kita baca sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Tapi jangan pula nanti lepas sembahyang, mana yang malaikat tak nampak. Kita memanglah tak nampak, tapi Rasulullah SAW diperlihatkanlah. Ini yang tadi, makna kita dalam sembahyang, kalau boleh baca tu, sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Yang ketujuh, ini satu lagi perkara cukup menarik, iaitu dengan berkat alhamdulillah dibina istana dalam syurga. Ya Allah, berapa banyak ni berat timbangannya. Awal surah Al-Fatihah sebagai memuliakan, hebat. Kemudian terawal masuk syurga. Kemudian insya-Allah sebagai orang-orang soleh, dan malaikat sendiri bersegera menulisnya. Dia antara yang terhebat, dibina mahligai dalam syurga. Mungkin ada jemaah tanya, betul ke? Tak ke sebab alhamdulillah? Betul para jemaah, ibu-ibu di luar sana. Alhamdulillah boleh dibuat kita ni, dibuat istana dalam syurga. Cuma ada syarat dia. Syarat dia apa pula? Syarat dia Rasulullah sebut, iaitu idza mata waladul abdi qala Allah. Ini hadisnya, apabila anak seorang hamba ni meninggal, anak dia meninggal lah, seorang muslim, anak yang meninggal. Jadi Allah Ta'ala akan bertanya para malaikat, bagaimana kamu cabut nyawa, bagaimana family kata, ialah mereka sedih. Apa yang mereka ucapkan? Jadi malaikat mengata, ya Allah, Allah lebih mengetahuilah, tapi mereka mengucapkan alhamdulillah wastarja'. Mereka mengucap alhamdulillah. Anak meninggal ini disebut alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini namanya istirja'. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kepada Allah kita kembali, dan kita ni milik Allah dan kepada kita kembali. Jadi apa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ini hadis Rasulullah SAW, Allah Taala berfirman, ubnu lahu, bina baginya baitan fil jannah, bina baginya rumah, istana dalam syurga, dan namakan Baitul Hamdi. Namakan apa rumah tu? Baitul Hamdi. Sebab itu para penonton, nanti kalau di hari akhirat dalam syurga, kalau kita nak, mungkin satu hari mudah-mudahan kita masuk syurga. Kalau diperlihatkan istana, rumah tu namanya Baitul Hamdi, itulah orang yang mengucap alhamdulillah, kematian orang yang tersayang. Dalam hadis ni menyebut tentang kematian anak, tapi boleh dimasukkan juga kematian orang-orang yang tersayang. Seorang ibu, bapa dia,
ataupun isteri ataupun suami, kalau dia mengucapkan alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, dibina mahligai dalam syurga. Tapi itulah susah para jemaah. Lagipun nak sebut alhamdulillah, orang meninggal ni pun tak boleh sembarang-sembarang, tuan-tuan. Dia meninggal ni. Lagi-lagi kalau isteri meninggal, suami alhamdulillah, ni suami apa pula ni, isteri meninggal alhamdulillah, mana boleh. Jadi pasal apa? Takut orang salah faham. Jadi kalau nak sebut pun, ataupun suami meninggal, isteri baca pelan-pelan sudah. Alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mana kita reda. Alhamdulillah maknanya apa? Kita reda, mudah-mudahan ada hikmat dan mudah-mudahan digantikan dengan yang lebih baik. Jadi itu para jemaah. Jadi ada masa-masanya juga. Macam inna lillah pun kena baca pun tengok tempat. Kalau betul confirm inna lillah wa inna ilaihi raji'un ni, kalau dia meninggal kita boleh baca kuat sikit. Tapi kalau orang tu jatuh, sebenarnya orang ditimpa musibah pun apa, boleh baca inna lillah. Tapi masalah kita ni kalau kita sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un, terperanjat orang. Siapa pula meninggal dunia ni? Yang susah pula. Jadi kita sebut. Kalau benda-benda biasa kita sebut pelan-pelan sudah inna lillah. Tapi kalau orang meninggal kita boleh baca kuat sikit inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mahligai syurga. Yang ke-8 sedikit lagi para penonton. Yang ke-8, ya Allah, satu lagi hebat. Dengan mengucapkan alhamdulillah mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tak cukup lagi ke dah banyak ni, terawal masuk syurga, dibina mahligai, memberatkan timbangan, mendapat keredaan Allah lagi. Apa dalilnya? Ini saya baca muka surat 120. Tadi huraian muka yang panjang, ni baru masuk 120 para jemaah. Iaitu 120. Sekarang mari kita perhatikan pula kelebihannya jika zikir alhamdulillah ini dibaca setiap kali selepas makan dan minum. Diriwayatkan oleh Imam Muslim bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yarda 'anil 'abdi ya'kulul aklah fayahmaduhu 'alaiha." Panjang hadisnya, saya baca Melayunya. Sesungguhnya Allah Taala sungguh meredai akan hamba-Nya yang makan sesuap, lalu bersyukur pada Allah dan minum air. Tak kiralah minum air apa, zaman sekarang macam-macam air ada. Kemudian dia bersyukur kepada Allah. Redha. Kita kalau sebut para sahabat Nabi, kita sebut apa? Radhiyallahu anhum. Allah meredai mereka, para sahabat. Jadi kalau orang yang sentiasa mengucapkan alhamdulillah lepas makan, lepas minum ni, Allah meredai kita sebab kita mengakui ini semua nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Dan yang terakhir sebelum kita akhiri kuliah kita, sebentar lagi masuk Isyak. Sampai 9 dah. Dah 9 dah ni. Ini berkat dunia. Tadi tentang kelebihan-kelebihan di hari akhirat. Dunia berkat, rezeki berkat, pekerjaan berkat, keluarga berkat, harta berkat, hidup berkat. Apa dalilnya? Ini Al-Quran. Ini Al-Quranul Karim menyebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in syakartum la azidannakum. Ini janji Allah Ta'ala. Siapa yang bersyukur pada Allah, mengucapkan alhamdulillah, Allah akan tambahkan lagi kebaikan. Jadi setiap kali kalau kita dapat rumah kondo, rumah banglo, dapat kerja baik, jawatan baik, harta banyak, ucap alhamdulillah, merendah diri supaya Allah Ta'ala tambah lagi kebaikan. Janganlah jadi, maaf cakaplah, jadi sombong, kita angkuh, besar diri, lupa diri. Itu yang kadang-kadang ditarik balik nikmat. Na'udzubillah min zalik. Jadi para jemaah, banyak sekali kelebihan. Alhamdulillah. Saya teringat apa sebut alhamdulillah, saya teringat ada satu cerita Melayu dululah. Dia kata apa? Dia kata kita ni kadang-kadang cari yang jauh-jauh, yang dekat tak mau. Ini ada kisah. Pasal apa? Ada orang ni dia nak cari jodoh, cari jauh, padahal depan mata tu orang dah suka, dia tak nak. Macam inilah. Alhamdulillah depan mata kita. Kadang-kadang ada jemaah-jemaah dia tanya, apa amalan ni bagus? Apa amalan ni hebat? Apa amalan? Rupa-rupa kita tak perasan. Depan mata kita saja. Alhamdulillah ni kebaikan ni. Masya Allah. Banyak sekali. Dengan ucapan yang very simple dan mudah insyaAllah. Lagi 1 minit kita akhiri. Dan yang ke-10 akhir sekali. Sebab itulah doa kita ni perlunya ketika berdoa, permulaannya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan akhir doa kita pun kita sebut Alhamdulillah. Begitu hebatnya ucapan Alhamdulillah, memberatkan timbangan amalan kita, mengumpulkan kita bersama orang-orang soleh, diberikan rumah mahligai dalam syurga. Apa lagi? Saya pun sampai tak ingat lagi. Terawal dan sebagainya.
dan diredai oleh Allah. Mudah-mudahan insya-Allah sebelum kita akhiri, kita baca Rasulullah kan sebut kan 33 kali, 33 kita baca alhamdulillah 10 kali lah. Mudah-mudahan Allah meredai kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.